DAP mengambil pendirian bersabar dan akan membuat penjelasan terhadap segala tuduhan dilemparkan Presiden PAS Abdul Hadi Awang terhadap parti itu, kata setiausaha agungnya Lok Siew Fok. Katanya Hadi didakwa cuba melaga-lagakan parti yang membentuk kerajaan perpaduan dengan tuduhan DAP menyebar dan mempromosikan Islamofobia. Beliau berkata jika ada tuduhan dan dakwaan Hadi tersebut berunsurkan fitnah, DAP akan membuat laporan polis. Semalam Hadi dilaporkan mendakwa DAP bersikap melampau, iaitu walaupun cuba menipu dengan menampilkan ahli, calon dan pemimpin daripada wajah Melayu Islam, namun tidak boleh menghalalkan ideologinya yang bercanggah dengan Islam. Ahli Parlimen Marang itu juga menuduh DAP sebenarnya menyebarkan fahaman Islamofobia terhadap golongan Bumiputera bukan Islam, walaupun pemimpin parti itu pernah memohon maaf terhadap kesilapan lalu.